Okay, assalamualaikum guys. Aku hari ni nak pergi Darwaman. First, aku punya nak pergi stadium. Nak survey-survey macam mana sebab nanti nak pergi Johor. Okay, kita tengok. Okay, ciao. Okay, assalamualaikum guys. Sekarang 6.47 petang. Lepas tu sekarang kami tengah tunggu kami punya bos nak ambil, nak bawa pergi ke stadium. Nak tengok Kedah lawan mana? Kedah lawan Kuala Lumpur. Kedah lawan KL. Nak ambil vibes. Kami nak pergi Johor. Okay, ciao. Ha? Yang mana tengok ni guys. Betapa kami nak cepat yang tadi. Baru nak makan ni. Kelubok. Berpeluh ni dalam KTM ni. Aduh. Okay. Ini pandang kau. Okay, ciao. Jumpa dalam stadium guys. Okay guys, kami dah sampai dekat stadium. So, nak pergi beli tiket dulu. Okay, sekarang pun 7.27 malam. Okay, so jom. Pavilion 4. Terima kasih. Okay. Ni apa tengok ah. Kami lah tak pakai baju Kedah pun mai. Tapi tak apa, friendly Kedah lawan KL. Okay dah azan, so kita tengok lah apa yang jadi. Weh, sat weh, tiket guna. Mat. Sat. Bilik eh. Okey. Bilik ya. Tak tahu apa nak buat ni, aku bagi tiket ni apa ya. Okey. Okay, game dah start. So, yeah. Kita jumpa sekejap. Beli ayam. Okay, sekarang baru masa pertama. So far satu sama. Satu sama lah. Tak ada, 1-0. Jadi, macam mana? Apa? Abang punya komen first half, macam mana? Dah harap. Dah harap. Sebab apa? Abang punya komen apa? Tak boleh rugby tak dapat bola ni. Apa? Ya. Kuat. Memang friendly memang. Tak apalah kalau nak test gameplay pun. Tapi gameplay terlalu bosan. RM10 tu bayang. Baik pergi tengok bayang. Teh. Kena tengah tak hidup. Apa pun tak hidup. Tak tahulah geng. So jumpa kita jumpa. Sekarang pula. Tak tahu apa nak jadi. Harap makin okey lah. Tak tahu nak jumpa Johor nanti macam mana. Dengan sini. Apa kosong? Apa? Okey. 2-0 Kedah 0 Kuala Lumpur 2.
Abang dah bawa. Oh, roh, kau main ye. Menyalak kecang dengan boy. Ha, macam ganji. Aduh, buat. Oh, aku besar ke kuat ke orang? Okay, keeper safe. Okay, Zamudi Akin nampak ya. Okay, Zamudi Akin bawa bola. Okay, dia botol seorang. Okay, dua orang. Okay, dia cross. Okay, Kepal. Hancur. Sekarang ref babi umam babi tu suruh hangpa tengok muka dia macam bodoh. Penuh ke PR ah. Sekarang ni nak free kick, KL free kick. Tak tahu apa nak terjadi. Tak boleh, masalah ada. Ha tu, tak ada nak sini. Jai apa? Jai corner. Oh. Jai babe. Jai corner. Okay, dalam kiraan okay nombor 14. KL nombor 14. Yo, import ni ambil lah. Boom! Oh! Okay, tak gol. Okay, padam gua. Kerang kan? Tam Siang Sun anak Asun Sungai Tani nak tukar spare part waktu. Ringkai 3 batang blok syak hak tu je ada. Ngaut lah semua ni, ngaut. Apa? Okay. Gol satu lah. Pom tak ada. Ni lah padang tu lah. Perembor. Tu Renan. Ni apa? Hijau kuning. Dia nak arah. Baju. Dah free play lah. Tapi apa-apa pun game memang kalau-kalau salah dah. Kalau-kalau mesti salah dah. Kita tengok apa-apa pun mesti salah dah. Pak ref tak tahu kesian dah. Ref pun ada perasaan. Backflip. Maaf, aku tak tahu. Dia buat pakot. Renan. Besar update dah. Hand off. Dia MVP malam ni. Kawan tu nampak tak mau masuk dah. Weh, aku gelap-gelap penat-penat. Esok dia kelah. Tak ada orang. Orang berapa?
Sekarang 10:50. Dan minit ke 88. So kita tengoklah habis nanti, sebab orang ramai pun orang dah keluar ah. So kita tengoklah jadi kat luar stadium macam mana. Okey. Bom! Tak gol. Okey, lah satu. Rena agak tak kena ref. Gol pun tak masuk. Tapi padu lah. Okey, tu ramai orang dah keluar ah. Kita boleh tengok. Takkan nak keluar dah. 3 point. Tak ada extra time ah. Tak ada. Tak ada extra time. Okey. Itu je lah, aku pun, kami pun nak caw lah. Okey, sekarang kami dah keluar pada stadium. Dan keputusannya ialah 2-1. Kedah 1. Last minute punya gol. Okey, tu je lah. Kita tengok lah apa nak jadi. Shoot balik atau terus makan. Eh, Kota Iman macam mana? Okey? Tak apalah, kita balik terus. Apa-apa pun, jangan lupa. Kita akan jumpa dekat Johor nanti. Kedah lawan Johor. Okay, jumpa kat Perak tu. Okay, ciao.